亮。Tak je yang guna. Satu ringgit. Satu ringgit. Bagi tiga. Datang otak-otak ni. Breathing well? Air contaminants aren't only outside. They're also in your home. Even while you are sound asleep, you can breathe in contaminants. Why not sleep comfortably with clean air? Benuk lah nak. Baru keluar ah. Baru keluar tengok. Tengok. Ya. Kita tak pernah nampak dia baru ada ni. Baru keluar. Lari eh. Bagi sepinggan ah. Mana? Yang mana nak? Mana boleh? Boleh. Sampang-sampang apa? Boleh. Bawa dia sepinggan. Yang mana? Tu. Thank you.
Benoît. On va trouver ça. Oh, bueno, ya está muy bien. Lo bonito. Lo bonito. Sí, está bien. ¿Qué es lo que es? YouTube. ¿Qué es lo que es? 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 ¿Qué es tinggi ya ni. Oh. Tak sekolah tinggi mana hati ni. Aku pun tak hati. Pabi yang. Kawan buat aku tak mau ajak. Dia ajak aku tak mau belajar. Alah. Memang susah sikit teknikal sikit susah. Kalau yang penting English ya, tahu English nak buat instruction ya. English lah. Kalau you tak tahu English susah kerja. Kawan ajak sat ya. Ah. Ya ni. Cuma nak potong tu nak kasi lawa. Nak edit tu, nak edit susah. Nak lawa. Itu mau potong-potong 3 jam 4 jam oh baru siap. Buat tangan tak tahu, tenun ni. Tak tahu. Lepas tu di mana tak tahu. Ni berapa ni? 30 dah, 29. Mana? 70? 30. 29 ni. Mana sampai 30 pun tak? Ha? Tak, saya terus. 33? 23. Boleh kat 23? Mana sampai 30? Dah, lepas tu 29. Tengok, dah, grey lah. Cuba ni dulu. Cik. Cik, 23 pula. Mana kelabu kan? Hmm.
stokin. Tak beli makanan pun. Boleh dia tengok. Lauk kata, ha, beli lauk. Makan nasi rumah. Lorong mana tak masuk dia lah. Tengah ke arah ni. Ya, tengah ni. Ha, ni pil. Kunung tak masuk dia. Gantus ni apa dah? Sama yang kamu katok ni. Turun ni, betul.